Pencarian bendera ulang tahun UMNO ke-71 Peringkat Pulau Pinang diteruskan ke Parlimen Tasik Glogo hari ini selepas Sang Saka Bangsa bermalam di Parlimen Kepala Batas. Penyerahan bendera terbabit dilakukan Ahli Dewan Undangan Negeri Bertam Syariful Azhar Othman kepada Ahli Parlimen Tasik Glogo Datuk Syahbudin Yahaya di Kampung Paya di sini.